raja-raja yang berangkat ialah Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar, Sultan Perak Sultan Nazrin Shah, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah, Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalul Ail dan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Almarhum Tuanku Munawir. Sementara Kelantan diwakili Tengku Mahkota Kelantan, Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra dan Pahang oleh Tengku Muda Pahang Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah. Pada hari pertama mesyuarat yang bermula jam 10.30 pagi itu, Raja-Raja Melayu diiringi Menteri Besar masing-masing, manakala Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang, Sabah dan Melaka diiringi Ketua Menteri masing-masing.